Selamat petang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Semua rakan-rakan yang dihormati. So hari ini saya nak buat satu tutorial bagaimana kita nak install TeamSpeak 3 yang versi berbayar ni. Lepas itu macam mana nak buat bookmark dan login ke dalam server TeamSpeak 3. Memandangkan banyak rakan-rakan yang bertanya dengan saya berkenaan macam mana nak buat konfigurasi untuk masuk ke TeamSpeak 3 menggunakan aplikasi berbayar. Okey, mula-mula kita install TeamSpeak 3. Ini adalah TeamSpeak 3 yang saya dah modifikasikan daripada Play Store. Saya dah modifikasikan, so kita klik install dulu. Dia ada arahan install untuk pasang. Ini adalah mode TeamSpeak 3 yang saya dah modifikasi sesuai dengan server TeamSpeak 3. Tapi syarat dia nak gunakan yang aplikasi jenis ni, kita kena pernah membeli di Play Store, baru kita ganti dengan aplikasi yang ni. Sekiranya kita tak pernah beli di Play Store, kita pasang aplikasi yang ni, dia tidak akan bekerja dengan perangkat atau peranti anda. Okey, kita klik install. Dia sedang install, kita tunggu sampai selesai installation lah. Masih banyak lagi rakan-rakan yang bertanya dengan saya macam mana nak install aplikasi yang berbayar lah. Mana kadang-kadang aplikasi mereka ini sudah terupdate. Bila terupdate, mereka tak boleh masuk di dalam store, di dalam server. Bila tak boleh masuk, so apa perlu mereka buat? Mereka kena uninstall atau buang TeamSpeak 3 yang terupdate tadi tu, kena uninstall. Kemudian anda kena ganti dengan aplikasi TeamSpeak yang saya dah buatkan, yang jenis versi berbayar punya. Begitu. Kita tunggu sampai dia habis install ya. Okey. So aplikasi ini versi yang Play Store lah. Saya dah tukar nama dia daripada nama TeamSpeak kepada apa ni, ROIPMARS, untuk informasi rakan-rakan. Kita tunggu dia selesai install. Dia aplikasi yang berbayar ni, dia banyak kelebihan dia. Antaranya dia boleh tekan PTT tepi bagi rakan-rakan yang menggunakan POC radio atau push to talk over selular. Okey, sekarang dah install, kita open ya. Kita dah open, so dia akan keluar tu sambutan macam saya ni. Saya dah konfigurasikan dia. So jadi dia apa nama, channel-channel dia yang dah ada. Bagi yang belum, dia kena buat channel dulu. Sebab lebihnya aplikasi yang berbayar ni, kalau kita buang, terpadam dan sebagainya, bila kita install dia, semua channel-channel yang dah kita buat, kita akan dapat balik. Okey, sekarang ni saya nak buat bookmark ya. Macam mana cara penulisan. So bezanya aplikasi yang dah saya modifikasikan ini, anda lihat di belakangnya itu ada background Samsung Galaxy, ada 3D punya gambar ya. Itu kalau di Play Store tak ada ni. Okey, sekarang ni step kita nak buat bookmark. Anda tengok di skrin peranti anda ataupun handset anda atau F40 dan sebagainya. Sebelah bawah kiri ada gambar campur plus ya. Anda tekan gambar plus. Kemudian ada label-label anda kena isi ya. Label dia, sebenarnya label ni bebas, kita nak letak nama kita pun boleh. Tetapi memandangkan kita ada beberapa server yang kita tahu nak masuk, jadi kita bagi marking nama server itulah supaya senang nak masuk. Okey, macam kita masuk di MARS ya. Kita type MARS. Itu server Malaysia Amateur ROIP Society. Server nickname dan address ni adalah server nickname ini dia punya domain ya. Domain dia. Kalau MARS roipmar.com ataupun gunakan IP address yang bentuk nombor tu ya.
Saya pun tak ingat yang IP address sebab saya senang guna domain, senang diingat ya. So kita tulis ROIPMARS ROIPMARS.com. Okey, selesai. Password biarkan. Nickname ni kita perlu tulis call sign kita. Bagi rakan-rakan yang ada call sign amatur, tulis call sign amatur. Yang tak ada call sign amatur boleh tulis ikut call sign komersial dan sebagainya. Ataupun kalau tak ada pun letak nama biasa lokasi anda ya. Contohnya saya gunakan, ambil contoh ya, call sign amatur ya, 9 Whiskey 2 ABC contoh ya. Lepas itu kita sengkang gitu, tanda sengkang. Lepas tu kita letak nama kita, contohnya nama kita Ali ya. Lepas tu kita sengkang balik. Lokasi kita mana? Lokasi kita contoh KL ya. Okey, fine, sudah. Yang lain-lain bawah ni biarkan ya. Biarkan. Cukup label, sebuah ID, sebuah nickname atau address ni dengan nickname ya. Cara penulisan nickname, call sign kita, nama kita dan lokasi kita. Tujuannya apa? Supaya bila kita sembang dengan rakan-rakan di dalam nanti, rakan-rakan tak banyak nak tanyalah nama siapa, dari mana dan sebagainya. Sebab kita menggunakan teknologi digital ini, semua sudah, namanya sudah terkeluar, kita boleh tengok. Kalau kita guna RF, ya, kalau kita tak kenal, kita kena tanya call sign ini nama siapa, QTI dan sebagainya. Okey. Kemudian kita save ya. Bila kita save, anda tengoknya sudah ada 3 MARS ya. 3 MARS punya channel. Sebab tadi itu saya dah buat kan. So bila sudah siap itu, sudah buat channel tadi, kita akan nampak channel MARS ni ya. Sebab yang 2 ni saya dah buat awal tadi. Okey. Kemudian kita pergi ke setting ni. Anda nampak gambar peta di skrin anda atas. Gambar peta, ada macam gambar bintang tu, dalamnya ada gambar bintang. Kita klik. Kita kena setting dulu ya. Ni use push to talk ni kita tick dulu. Kalau tak tick, dia akan jadi walk. Jadi walk maksudnya bila kita login masuk dalam, dia transmit sendiri. Kalau rakan-rakan biasa dengan radio 70 meter, 70 cm ataupun 2 meter dan sebagainya. Kalau walk tu handy, kita tiup, dia transmit sendiri. Ya, begitulah ibaratnya. Kalau kita tak tick, dia akan transmit sendiri. So by default dia memang tak tick ya. So kita sebelum masuk dalam channel tu, kita setting dulu. So kita tick ya, push to talk ya. Okey. Kemudian kita terus pergi ke set a push to talk key ni. Set a push to talk key ni bagi rakan-rakan yang menggunakan POC radio ataupun push to talk over cellular radio network. So dia ada PTT tepi dia. So kita terus set itu. Kita tekan set push to talk key ni, tulisan ni, tekan. So dia akan keluar frame ni. Bila keluar frame ni, kita tick intercepted key event ya. Lepas tu kita terus tekan PTT tepi. Nanti dia akan automatic akan setting dekat sini. So sekarang saya menggunakan handphone Samsung. Jadi saya punya PTT tepi, saya guna volume up. Lepas tick tu tadi ya, contohnya kalau guna handphone, lepas tick set push to talk ni, kita tick ini intercepted key event ni, kemudian kita tekan volume up ya. Kenapa kita tekan volume up sebagai PTT? Sebab kalau kita guna volume down, nanti audio pelan. Itu sebab saya katakan yang gunakan handphone, smartphone, tick volume up. So bila kita tick volume up, dia akan tulis merah kat sini, volume up. Itulah PTT kita nanti ya. Kalau kita guna F40, F22, TM7 dan sebagainya, lepas kita set push to talk ni ya, ni kita dah tick ni, kita tekan PTT tepi tu, dia akan tulis kat situ ada code number dia. Macam ni guna handphone. So saya tekan volume up seperti itu. So dia akan tulis volume up. Dan lepas tu kita save ya. Selesai. So lepas itu kita pastikan hand free ni sentiasa tick. Bahagian hand free ni sentiasa tick ya. Kalau tak tick, audio dia pelan. Kalau rakan-rakan dapati audio pelan, so masuk setting, check bahagian hand free ni.
pastikan dia bertanda right. Minta maaf tempat saya hujan ni, mungkin ada bising sikit buat rakaman ni untuk bantu teman-teman. Okey, kemudian kalau yang guna Bluetooth ni, kita boleh tik Bluetooth dan sebagainya. Okey. Ini satu lagi bagian sound pack ni. Sound pack ni by default dia voice, female voice. Female apa jadi kalau kita ada female voice ni, kalau kita masuk dalam server, dalam channel tu, so bila kita masuk ada rakam masuk, dia akan bunyi suara perempuan. Join channel, bila kita log out dia akan bunyi disconnected. So dalam konteks komunikasi amatur ataupun CB radio ataupun jalur lain, so dia akan mengganggu komunikasi. So apa perlu kita buat? Kita disablekan supaya bila kita dah duduk dalam server tu, ada rakan kita keluar masuk, dia tak bunyi join channel, disconnected dan sebagainya. Okey, dah disable, kita save. Okey, fine. Yang lain-lain itu kita tick saja, ikut saja long tick. Kalau horizontal ni nanti dia jadi apa nama, memanjang ya. Tak payah. Yang lain ikut saja, tick full screen ni ya. So itu saja setting ya. Kalau anda nak tick semua pun boleh. Country flag ni, ini kalau kita tak tick, nanti orang tak boleh tengok bendera kita dari mana-mana. So kita tick ya. Jadi bila kita login, biasanya TeamSpeak 3 dia akan ada bendera sebelah kanan. Kalau dari Malaysia, bendera Malaysia. Kalau dari Indonesia, kita nampak bendera Indonesia. Thailand, bendera Thailand. Jadi kita dapat kenal pasti mereka tu daripada mana. Selain daripada kalau amatur, mereka tahu dengan call sign diketahui negara mereka.